Masjid Negara baru-baru ini telah menerima pembiayaan kos perbelanjaan 200 helai jubah pelancong yang kos keseluruhannya berjumlah RM19,260 Malaysia daripada Yang Berbahagia Tan Sri Ahmad Faizal Talib, Datuk Bandar Kuala Lumpur. Sumbangan ini dilihat bermakna bagi Masjid Negara kerana ia juga dilihat sebahagian daripada persediaan sambutan perayaan Jubli Emas Masjid Negara pada 27 Ogos 2015. Alhamdulillah dengan pemberian oleh Datuk Bandar sekejap tadi pada Masjid Negara sebagai sumbangan daripada DBKL, maka sudah tentulah merenggankan sikitlah beban kita apabila pelancong datang beramai-ramai. Sebab apa, tak payah menunggu. Macam sekarang ini kita lihat pelancong nak masuk ke masjid ini terpaksa tunggu lama setelah yang dipakai sebelum itu. Datang balik baru kita kasih pakai dia. Jadi dengan pemberian ini amat sesuai sekali dan amat memberi apa, merengankan beban dan Masjid Negara dalam kita mengawal pelancong yang bukan Islam masuk ke masjid ini. Pusat Pelancongan Islam sememangnya menyambut baik sebarang usaha yang mana boleh menyemarakkan lagi negara Malaysia ini sebagai pertamanya negara yang utama dikunjungi bukan saja oleh pelancong Islam khususnya, tetapi pelancong bukan Islam. Kita perlu ambil maklum bahawa pelancong Islam bukan saja yang tinggal asal daripada negara Timur Tengah, ada juga pelancong Islam yang tinggal di negara bukan Islam. Jadi saya dengan harapan di masa akan datang, kita penduduk di Malaysia menerima baik kunjungan pelancong-pelancong Islam ini, baik daripada negara Islam maupun daripada negara bukan Islam, dan menunjukkan kepada mereka Malaysia walaupun sebuah negara Islam adalah mengamalkan kesederhanaan di mana